Ya. Datuk yang betul soalan saya soalan nombor dua. Ya sila yang Menteri. Tuan Yang Dipertua, <coughs> untuk maklumat ahli yang berhormat, jawatan kuasa perwakilan penduduk ataupun JPP merupakan satu inisiatif yang diperkenalkan oleh Kerajaan Persekutuan untuk melaksanakan transformasi di kawasan bandar bagi meningkatkan penyertaan rakyat ataupun public participation dengan izin dan menangani isu-isu perbandaran untuk kesejahteraan penduduk bandar. Ianya amat diperlukan susulan proses pembesatan bandar yang mana sehingga kini lebih 70% penduduk negara ini tinggal di kawasan bandar. JPP merupakan mekanisme bagi penduduk menyalurkan aduan dan pandangan kepada pihak berkuasa. Kriteria-kriteria yang diguna pakai untuk melantik anggota-anggota jawatan kuasa perwakilan penduduk ataupun JPP adalah seperti berikut. Satu, penduduk yang bermastautin di dalam zon tersebut. Kedua, warga negara Malaysia yang berumur di antara 21 hingga 65 tahun. Yang ketiga, kelayakan akademik kurang-kurangnya sijil pelajaran Malaysia dan setaraf dengannya. Keempat, keutamaan diberikan kepada individu yang bergiat aktif dalam pertubuhan, persatuan atau kerja-kerja amal. Kelima, tidak diisytiharkan muflis. Keenam, tidak mempunyai sebarang rekod jenayah. Ketujuh, bukan di kalangan ahli majlis yang sedang berkhidmat. Kelapan, pemilihan calon JPP dari kalangan penjawat awam dan golongan profesional adalah wajar digalakkan untuk membuka minda dan melaksanakan transformasi pengurusan bandar. Dan sembilan, lain-lain syarat yang ditetapkan dari semasa ke semasa oleh Kementerian Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Bagi jawatan pengurusi JPP, pemilihan adalah dari kalangan opinion leaders dengan izin yang berpengaruh serta bersesuaian dengan taraf sosial dan memahami pemikiran masyarakat setempat. Pengurusi JPP merupakan individu yang dapat menyumbang idea dan membuat keputusan serta menjadi role model kepada penduduk setempat. Bagi maksud penyelarasan JPP di setiap PBT, kerajaan telah meluluskan 184 perjawatan unit kesejahteraan bandar yang terdiri daripada grade M44, N32, N27 dan N17 yang akan ditempatkan di pihak berkuasa tempatan terpilih Sebagai Sekretariat JPP di peringkat negeri Pada masa ini Tuan Yang Dipertua Saya ingin membetulkan sedikit statistik yang dikeluarkan oleh Yang Berhormat Ipoh Timur Iaitu bukannya 148 jawatan kuasa perwakilan penduduk Tetapi sebenarnya 3,552 Terima kasih Yang Berhormat Ipoh Timur Terima kasih Datuan Yang Dipertua daripada jawapan yang diberi oleh Yang Berhormat Menteri, nampaknya uh, Kerajaan Persekutuan berniat untuk menubuhkan satu JPP yang nampaknya uh, sama fungsi dan uh, peranan dengan uh, ahli majlis ahli majlis yang dilantik sebab uh, penyaluran maklumat daripada penduduk setempat dan semua itu mereka boleh buat melalui ahli majlis apa yang kita perlu adalah pilihan raya kerajaan tempatan agar Ahli-ahli majlis yang dipilih ini mereka betul-betul berhikmat untuk kawasan tersebut. Daripada uh, jawapan yang diberikan, saya nak tanya uh, yang berhormat menteri. Adakah ini satu langkah kerajaan kesetuan untuk cuba untuk sidestep dengan izin? Ahli-ahli majlis yang kepada masa kini ini dilantik uh, oleh kerajaan Pakatan Rakyat. Sebab apa kita nampak fungsi-fungsi mereka adalah sama dan yang lebih penting yang Puan Menteri pelantikan ini nampaknya adalah bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan di mana jadual ke-9 list yang kedua senarai uh, Kerajaan Negeri dengan jelas mengatakan pentadbiran tempatan perbadanan, perbandaran dan juga lembaga tempatan adalah di bawah bidang kuasa negeri jadi bukankah ini akan melanggari perlembagaan persekutuan yang telah pun kita ada selama ini. Sila beri penjelasan. Tuan Yang Pertua, saya kira yang berhormat daripada Ipoh Timur ini tidak membaca betul apa yang diinginkan oleh Kerajaan Persekutuan. Saya banyak uh, banyak yang dituduh dan diberikan uh, pandangan tadi. Pertamanya Tuan Yang Pertua... Ianya tidak bercanggah dengan perlembagaan Malaysia disebabkan JPP ini tidak ada kaitan dengan pentadbiran majlis tempatan ataupun kawasan pihak berkuasa tempatan. Tidak langsung. Saya ingin menyentuh sedikit uh, berkenaan dengan perbezaan di antara majlis uh, pihak berkuasa tempatan dengan jawatan kuasa perwakilan. Pertamanya yang berhormat uh, tuan yang dipretua. Pihak berkuasa tempatan mempunyai kuasa untuk mengujudkan undang-undang kecil jawatan kuasa perwakilan penduduk ataupun JPP ini tidak mempunyai kuasa untuk mem, uh, uh, mengujudkan ataupun uh, membuat undang-undang kecil yang boleh mengenakan caj bayaran dan fee keduanya ahli majlis di bawah PBT boleh mengambil langkah-langkah bagi menghapuskan kacau ganggu sama ada di premis awam ataupun persendirian JPP tidak boleh berbuat demikian kemudian Ahli majlis boleh menghapus, mengubah dan meruntuh dan menjalankan apa-apa perubahan bagi menjadikan sesebuah bangunan itu menjadi layak untuk diduduki. Juga JPP tidak mempunyai kuasa untuk berbuat demikian. Begitu juga dengan penguatkuasaan. JPP tidak mempunyai kuasa tetapi majlis masih mempunyai kuasa seperti yang termaktub di dalam uh, perlembagaan. Kemudian uh, pendakwaan dan juga uh, penyitaan. Semua itu tidak ada dalam JPP. Itu semua dalam majlis perwakilan. Tetapi isunya begini tuan yang Dipertua. 70% daripada rakyat Malaysia sekarang ini berada dalam kawasan perbandaran dan pihak berkuasa tempatan tidak mempunyai keuangan yang mencukupi dan juga uh, dan juga dan juga uh, kemampuan untuk menangani semua isu-isu perbandaran yang semakin kompleks. Dan saya ingin nak beritahu kepada yang berhormat bahawa isu perbandaran dan juga isu-isu uh, yang ada di dalam kawasan perbandaran bukanlah hak mutlak dan tanggungjawab Kerajaan Negeri ataupun PBT itu bukan kerajaan. Kerajaan Persekutuan juga mempunyai hak untuk uh, membawa pembangunan dan juga memberikan pandangan di dalam pembangunan uh, pihak, uh, kawasan perbandaran. Malah sekarang ini banyak daripada perkhidmatan-perkhidmatan yang diberikan di kawasan perbandaran adalah oleh agensi-agensi Kerajaan Persekutuan, hospital contohnya, uh, security. Bomba, pendidikan, semuanya itu adalah di dalam bidang kuasa uh, kerajaan persekutuan. Jadi tidak berlaku pertindihan kuasa yang berhormat. Saya pun tidak tahu kenapa yang berhormat masih uh, risau sedangkan kalau isu perbandaran ini semakin kompleks. Sebab itu, Aman. saya dah saya sudah mengatakan tadi bahawa tuan yang Dipertua, bahawa JPP ini adalah satu langkah bagi pihak kerajaan untuk mendekati kerajaan dengan Uh, rakyat dan penduduk di kawasan perbandaran. Saya tidak ada masalah negeri-negeri lain tidak ada masalah kenapa di negeri Pulau Pinang dan juga di Selangor menjadi masalah. Itu sebabnya saya katakan tadi. Apa bezanya dengan PPS dan rela? Bila kerajaan negeri Pulau Pinang mewujudkan pasukan patrol uh, sukarela sedangkan ada rela. Konsepnya ialah konsepnya ialah ianya ingin menambah baik. Itu yang dikatakan oleh Yang Berhormat Ketua Menteri Pulau Pinang, menambah baik kononnya. Jadi kita mengambil pendekatan bahawa dia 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 ini, JPP ini mo, memang dulu. menambah baik. Tejadalah. Sebab itu tuan oh, dan deper JPP ini adalah langkah kerajaan persekutuan untuk mendekatkan diri dan juga memberitahu kepada penduduk di kawasan perbandaran yang banyak sangat tidak mengetahui apa yang dibuat oleh kerajaan persekutuan di kawasan perbandaran. Satu